الحمد لله الحمد لله القائل إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقيم الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلى الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Yang memakmurkan masjid-masjid Allah hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, serta tetap mendirikan solat, menunaikan zakat dan tidak takut kepada sesiapa pun selain kepada Allah. Maka merekalah orang-orang yang diharapkan, termasuk golongan orang-orang yang mendapat petunjuk. Surah At-Taubah ayat 18. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala hadzal nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waqlub latam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Dimuliakan Allah, tuan pengisi majlis, tuan Haji Wan. Seterusnya pentadbir pengurus bagi surau Candan Puteri. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan muslimin, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis telah menceritakan kami Syurah, telah menceritakan kepada kami Ibnu Wahab dari Amru Ibnul Harish, daripada Darij yakni Abu Samah, pernah menceritakan kepadanya dari Abul Haisam, daripada seorang sahabat Nabi nama dia Abu Sa'id Al-Qudri radhiyallahu anhu. Kata dia bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza ra'aitumur rajul ya'tadul masjidah fashhadu lahu bil iman." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni, apabila kalian melihat seorang lelaki biasa pergi ke masjid, maka saksikanlah oleh kalian bahawa dia beriman. Qala Allah Ta'ala, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, mai ayat yang kita baca tadi, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya orang-orang yang makmurkan masjid-masjid Allah hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Surah At-Taubah ayat 18. Imam Ad-Daruqutni dalam kitabnya yang bernama Ifrad telah meriwayatkan daripada Jalul Hikamah binti Usman ibnu Dinar, daripada ayahnya, daripada saudaranya iaitu Malik ibnu Dinar, daripada Anas bin Malik secara marfu', katanya, "Iza aradallahu biqaumin ahatan nazara ila ahli almasjid fasarafa anhu." Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki untuk mengazab sesuatu kaum, maka dia yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kepada ahli masjidnya, yakni orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid, maka Allah berpaling daripada mereka, yakni tidak jadi mengazab mereka. Itu dia kata. Kalau ikut kelaku perangai kita ni, kalau ikut gedebe kita ni, apa gedebe?
gede be Samsing. Kalau ikut kepala masam kita ni, kalau ikut kita punya kelaku perangai kita ni, halal Allah Ta'ala turun bala kat kita. Halal. Beraninya manusia hari ni sampai peringkat apa? Bukan sekat mencabar ulama' dah. Hak cabar ulama' biasa kan? Hak kata huduh buruk kat ulama', hak kata lebih kurang kat orang yang nak bawa agama ni, oh hatu. Jadi sunatullah. Start daripada zaman Nabi kemarin, tak berhenti sampai hari ni. Habis koman pun tak kata kat ulama' terang mana pun, kata kata imam. Habis koman. Imam. Balik-balik surah tu ya baca. Biasa sunatullah. Lah. Hak cakap pandai ni mau bagi mic ke dia sekali tengok. Ha, duk kedai kopi tepuk meja gedung-gedung macam genang raya ni, Tok Imam ni kalau macam tu mai Tok Imam, mau duk bagi kat mic dia sekali. Bagi kat dia sekali mic, mau duk tengok macam mana tak gi kain dia jadi ke mana. Kan? Malah kepada peringkat berani kita hari ini ni sampai kepada peringkat menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghina agama biasa hari ini. Persatuan Pondan. Tuan-tuan tahu Persatuan Pondan? Pondan ada persatuan hari ini. Persatuan Maknyah. Depa ada persatuan. Hari ini depa tak leh nak kena sentuh langsung tuan-tuan. Dia buat satu benda yang dilarang oleh Allah dan Rasul dia. Satu benda yang terang-terang dalam Quran. Satu benda yang bersifat dengan mungkar. Dia buat. Tapi penguatkuasa undang-undang agama tak boleh buat apa kat dia. Baru ni ada pertandingan. Ratu Cantik Maknyah Miss Universe. Di satu tempat di Kuala Lumpur. Apabila Jabatan Agama Islam Wilayah Ketuan Jawi ni depa tahu benda ni, depa dapat maklumat tentang benda ni, depa serbu tempat tu. Bila depa sampai di sana, depa tak dibenarkan untuk masuk ke dalam tu. Tanya mana warrant, mana surat perintah, mat tu dia tuan-tuan. Orang buat maksiat kepada Allah, kita perlu nak perlu kepada warrant, nak perlu kepada surat perintah baru pergi boleh sentuh depa. Kalau tidak tak boleh sentuh. Ni keadaan hak jadi ni tuan-tuan, atas dunia kita ni duk jadi macam ni, atas bumi kita ni duk jadi benda macam ni. Tuan-tuan tahu tak tahu? Tak tahu. Tahu lah. Syekh, tahu. Ni hak pasal tuan Maknyah ni tahu. Tak tahu. Ha ni ustaz mai nak bagi tahu. Berani hari ni. Kalau nak diikutkan dengan segala macam kita kata kebobrokan orang panggil, dengan segala kerosakan hak kita buat ni, halal Allah Ta'ala turun bala kat kita. Halal. Namun kata hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik tadi ni, dia kata apa? Dia kata apabila Allah menghendaki nak mengazab satu kaum, maka dia tengok ahli masjid, ahli kariah, ahli surau. Dia tengok, oh, surau candan puteri penuh lah. Satu-satunya surau hak semayang tadi banyak ni, hak mengaji ni pun banyak ni juga. Banyak semayang tadi. Hebat tuan-tuan. Tuan-tuan buat guna lah. Hak masjid-masjid kami, saya duduk pi ni, tak ada. Sembahyang boleh jadi 300 orang maghrib. Kuliah sekejap tinggal 30. Tuan-tuan banyak mana sembahyang tadi? Lah duk ada banyak ni juga. Hebat tuan-tuan. Allah Ta'ala kelih ni. Allah Ta'ala tengok ni. Oh, ramai lagi orang yang dak kepada agama ni. Ramai lagi orang yang sujud kepada aku ni. Maka Allah Ta'ala cancel. Tak jadi nak azab. Kita ni berdasarkan masih ada ramai lagi orang yang sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Hafiz Imam Al-Baha'i dalam kitabnya Al-Muqtasar telah meriwayatkan daripada ayahnya, berikut sanadnya sampai kepada Abu Umayyah As-Tarsusi
bahwa telah menceritakan kepada kami Mansur bin Mansur ibnu Safir, menceritakan kami Shalih al-Murri daripada Sabit daripada Anas secara marfu, bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, inni la ahimmu bil ahlil ard di azaban fa iza nazartu ila umari buyuti wa ila mutahabbina fiyya wa ila al mustaghfirin bil ashar saraftu zalika anhum. Demi keagungan dan kebesaranku, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, sesungguhnya aku hendak menimpakan azab kepada penduduk bumi, tetapi apabila aku memandang kepada orang-orang yang memakmurkan rumah-rumahku dan memandang kepada orang-orang yang saling menyukai aku dan memandang kepada orang-orang yang memohon ampun di waktu sahur, aku palingkan azab itu daripada mereka. Dua dah. Satu tadi kita dengar hadis daripada Anas, juga daripada Anas secara marfu', dan kita dengar juga hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Anas juga bin Malik radhiyallahu anhu. Allah Ta'ala kata macam tu. Allah Ta'ala tengok keadaan kita atas dunia ni, apa kelaku kita atas dunia ni, banyak lagi orang yang masih sujud, surau-surau masih penuh, masjid-masjid masih penuh, terutamanya sembahyang Jumaat, sembahyang raya-raya. Yang tu biasa. Kan? Sembahyang Jumaat tak tahu nak habang. Nah. Buh. Buah pisang setandan. Baru ni satu masjid mereka buah setandan pisang. Kita keluar, kita pun hari ni rasa nak makan apa nama ni, pisang. Pipi tengok, tinggal tandan. Satu tandan habis. Abang kata ramainya orang main semayang, walaupun sebahagian tu main nak ambil pisang je kan. Saya pun duk tanya-tanya lah dalam hati saya kan, awak dia main pisang aja lah, buk mainlah nasi sekali-sekala. Kan? Macam duk mengejak ni lah kan. Daripada tak tahu nak mengejak ni pasal lama dah. Kuliah ni duk ayat sejuk ni. Buh lah ni escape orang sekali, melo kan. Melawak anda lah, tak kira tuan buh sungguh pula lagi. Maka pentingnya kita melihat kepada kita memenuhi akan rumah-rumah Allah ni surau, kita surau. Yang Ustaz baca tadi kata masjid, sopa tuan-tuan, tempat sujud. Nah, tempat sujud. Tempat sujud boleh. Tuan-tuan nak kata ni masjid pun tak apa. Cuma tuan-tuan nak buat datang masjid, tempat sujud. Isim apa tu? Isim tempat lah. Tuan-tuan menginahu. Nah, asal perkataan sajadah, yasjudu sajadan fahuwa sajidun. Nah, mai kepada isim tempat lagi, masjidun, masjidun. Maknanya tempat sujud. Nah, tempat sujud. Bolehlah. Pasal walaupun surau, adab-adab dia tu samalah. Macam dengan adab-adab dalam masjid, cuma kita tak berdiri sini, kita tak berdiri tertentu masjid. Itu juga ada 2-3 adab lah berkenaan dengan bagi sembahyang jemaah yang di luar daripada surau ni. Kalau kita kata tentang jalan beradab untuk mendapatkan imam bagi surau ni, ada 3 je. Orang yang sembahyang di luar sana, maksudnya di luar daripada cermin tu, maknanya bila apa nama ni nak mendapatkan imam, ada cermin, maka sembahyang tu tuan-tuan, kalau ada sembahyang hak yang di dalam sana, cermin kena buka. Cermin kena buka, cermin tu. Dan tirai orang perempuan juga begitu. Ada larang beradab kanan, ke depan, kanan dan kiri. Tapi bagi masjid dia 4 jalan. Nah, dia tak perlu kepada pintu di depan, di pintu di belakang pun tak apa. Dia boleh nak mendapatkan imam tu, dia boleh kalau duduk belakang sana tu, dia jalan nak mendapatkan imam tu, dia boleh berpusing ke belakang mendapatkan imam. Nah, panjanglah, bukan nak cerita tu. Nah, kita nak cerita sekarang ni tentang kelebihan kita bersolat jemaah.
Peri pentingnya bahawa kita memakmurkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, sehinggakan para ulama sangat menekankan kepentingan solat berjamaah. Sekalipun ulama-ulama dia berkhilaf tentang hukum dia. Nah, kita nak sebut hari ini pendapat ataupun hukum berkenaan dengan sembahyang jemaah bagi pendapat mazhab kita, iaitu Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i. Apa pendapat ataupun pandangan Imam Syafi'i berkenaan dengan solat berjemaah? Dan juga tak ketinggalan kita datangkan pendapat-pendapat daripada ulama-ulama mazhab yang lain. Nah, supaya kita terbuka sikit pemikiran. Dalam masalah fiqh ni kita tak boleh kita ketat memegang satu-satu mazhab sehinggakan kita tak boleh menerima pendapat-pendapat mazhab yang lain. Terpatikan bila kita pergi ke Mekah, kita pergi umrah, kita pergi haji kan, kita pergi umrah, kita melihat ada kecenderungan di antara kawan-kawan kita yang sama-sama pergi tu, dia tak mau pergi sembahyang subuh berjemaah di Masjidil Haram. Kita tanya pasal apa tak pergi sembahyang jemaah di Masjidil Haram, sembahyang subuh. Dia kata apa? Imam masjid Masjidil Haram tak baca kunut. Allahuakbar. Tak tahu pasal tu. Dia ketat sangat pegang satu mazhab Syafi'i. Contohnya dia tak boleh terima dah satu pendapat ataupun satu petua daripada mazhab selain daripada Syafi'i. Dia tak boleh terima. Bagi dia kalau kata sembahyang subuh wajib baca kunut. Kalau tak baca dia tak tahu apa hukum dia, dia pun tak tahu. Tuan-tuan, kunut ni dalam bab mana kunut ni? Sunat ke wajib? Sunat. Sunat apa? Sunat aba'ud, sunat yang dituntut. Maka kalau kita bagi pendapat mazhab kita Syafi'i, kalau kita terlupa ataupun sengaja, maka sunat bagi kita sujud sahwi, sunat. Namun ada pendapat lain daripada mazhab lain yang kalau kita terlupa sahaja, kita dibenarkan sujud sahwi. Kalau kita saja tak baca doa kunut, batal sembahyang. Sebab perkataan sahwi, sahwi itu perkataan asal perkataan saha. Saha makna terlupa. Sujud kerana terlupa. Kita saja-saja tak mau baca doa kunut, bagi dia tak sah sembahyang. Itu pendapat mazhab lain. Pendapat kita, sengaja ataupun terlupa, sunat sujud sahwi. Jadi kalau dah hukum doa kunut pun sunat, kalau tak baca pun disunatkan sujud sahwi saja. Kalau tak baca, sah dah sembahyang? Sah dah sembahyang? Sah dah. Pak siapa pula kita ambil keputusan habis duit sampai 6,000, 7,000 pergi umrah, tiba-tiba kita tak pergi sembahyang subuh di Masjidil Haram. Rugi sangat. Sedangkan satu rakaat sembahyang di Masjidil Haram 100,000. Rakaat di masjid-masjid lain, fadilat ataupun kelebihan tu, rugi sangat. Jadi ketat sangat. Baik, kita tengok pendapat daripada Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Sebenarnya disebutkan oleh Abu Habirah dalam kitabnya Al-Isfah jilid 1 muka surat 142. Dia kata pendapat yang pertama ni daripada Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah, kata dia sembahyang jemaah ni hukum dia fardu kifayah. Fardu kifayah. Apa makna fardu kifayah? Seorang dua buat, hak lain tak payah. Begitu. Hang lagi tulah pun. Nah. Ada sekumpulan orang buat, lepas dah habis semua dosa-dosa bagi orang yang lain. Saya ada buat satu bengkel solat berkualiti di Taiping. Dalam bengkel tu saya selitkan dengan modul ataupun pelajaran solat jamak dan kasar. Sebab
masyarakat ni, saya mikirkan bahawa masyarakat kita ni pun masih dalam bab solat jamak kasar ni pun macam-macam jenis ada. Sebab apa? Sebab duduk main hantar main, duduk dalam handphone kita duduk masuk ni, dia kata macam-macam jenis ada dah. Hak nak pergi seminggu, dia pergi 7 hari, 4-3 hari tu dia duduk jamak kasar. Ada faham gitu kan? Dia nak pergi 7 hari ataupun 10 hari, dia sampai di sana 3 hari tu dia duduk jamak kasar. Masuk hari keempat tu barulah dia sembahyang biasa. Ada juga faham lagu tu. Jadi kita pun menyedari tentang masyarakat yang banyak lagi tak apa arif tentang benda tu, kita buat bengkel ataupun klinik solat. Di dalam tu kita masuk satu solat, solat jamak kasar. Jadi saya yang sendiri ambil kuliah tu, saya duk ingat umum kita ni faham sangat dah solat jamak kasar ni. Saja saya melawak, saya kata solat jamak kasar terbahagi kepada 3. Saya kata yang pertama jamak ta'dil, iaitu sembahyang asyak dalam waktu zuhur. Yang kedua jamak ataupun sembahyang maghrib, sembahyang isyak dalam waktu maghrib. Yang kedua sembahyang jamak takhir, yakni kita sembahyang zuhur dalam waktu asyak ataupun sembahyang maghrib dalam waktu isyak dengan syarat-syaratnya tertentu. Yang ketiga saya kata jamak ta'iyah. Tak apa, saya pun berhenti tu, saya pun cerita jamak takdir, syarat dia apa semua, jamak takhir. Saya terus masuk, nah, macam mana nak kira perbatuan tu. Ada satu orang, dia angkat tangan, ustaz. Ya, saya kata ada soalan. Ha, ada ustaz. Dia kata, saya confused lah. Tadi ustaz kata jamak ni ada 3. Satu takdim, satu takhir, satu ta'iyah. Jadi ustaz cerita 2 je, hak yang ketiga ustaz tak cerita. Hak jamak ta'iyah tu ustaz tak cerita. La ilaha illallah, kita ingatkan dia faham, rupanya dia duk ingat ada jamak ta'iyah. Saya kata jamak ta'iyah tu jamak ta'iyah buat tu ya, senang. Kita duk ingat dia faham, tapi tuan-tuan, masyarakat ni ada ni sampai macam ni tuan-tuan. Satu masjid baru ni tanya saya, ustaz, dia kata, saja nak cerita kat ustaz lah, duit ayam dia kata kat 1,000 bulan. Duit ayam masjid sampai dekat 1,000, dia kata. Wih, saya kata buat banyak tu. Dia kata tak tahu, tepat bocor pun. Dia kata, tak, dia kata. Saja. Saya kata kat mereka, tuan-tuan pernah tengok tak hari Jumaat? Tuan-tuan pernah tengok tak masyarakat kita ambil sembahyang? Dia kata tak pernah tengok. Main sekali tengok. Main sekali tengok. Betapa masyarakat kita hari ni, dia ambil sembahyang ni, memang berlaku pembaziran yang terang-terang. Dia nak basuh muka ni tuan, kolah besar tu, dia nak basuh muka tu, dia ambil gayung. Gayung pula X, double XL punya gayung masjid pun. Gayung double XL, tempat pegang tu besar, cangkul punya tempat pegang tu. Dia tepuk ayam tu, dia ambil ayam tu satu tu, menggeletak tangan dia naik. Dia pergi basuh di luar. Lah, hang basuh di luar buat apa? Rugilah ayam tu terjun pergi ke bawah. Basuhlah dalam kolah tu. Ayam cukup 2 kolah. Bila kita basuh basuhan pertama di muka kita, basuh muka kita, ayam hak yang turun tu membawa apa? Membawa apa? Yang pertama, basuhan pertama bawa hadas. Tengok, muka kita berhadas. Hadas kecil, tadi kentut, tadi kencing, hadas kecil lah. Maka muka kita ada hadas, tangan ada hadas, kepala ada hadas, kaki ada hadas. Dia tak menjelupi semua pasal dia hadas kecil. Dia tak jadi semua jadi hadas. Yang jadi hadas semua ni hadas apa? Hadas besar. Hasil hadas besar ni nak cuci dengan apa? Dengan mandi terus. Dia tak boleh basuh muka, basuh tangannya. Pasal apa dia kena mandi terus? Oh, hadas kecil nak main senang. Hadas kecil nak mari senang. Kentut bah, bukan susah sangat. Kentut ya, hadas kecil ya. Hadas besar nak mari, ha, sampai menggeletak kaki. Jadi hadas dia tu menyeluputi seluruh badan. Dia kena mandi terus. Dia tak boleh main duk basuh muka, basuh kepala, basuh tangan, basuh kepala. Tak boleh. Jadi hadas kecil, mana muka dia ada hadas. Tak sahlah basuh di luar. Pasal ayak tu jadi rugi. Basuh dalam, ayak yang turun daripada muka kita, basuhan yang pertama dia membawa hadas. Ayak tu dihukumkan mustakmal. Tuan-tuan seorang yang jawab, sekali lagi saya buat main, sekali lagi saya buat atas soalan Pak Isa.
Buat ABC sudah tanda itu dekat atas kalau orang raid tengok siapa paling teruk sekali. Nah, dok rasa hebat dah aku janggut sama panjangan pusat. Nah, tengok-tengok Pak Isa 3 per 30. Ha, gajah. Satgi pula ni dia nak basuh tangan dia cebok lagi. Oh, dia bagi ayam. Dia saja pakai untuk kaki saja 4 cebok, belah ni 2 cebok besar-besar tu. Dia seorang aja tak kurang pada 15 cebok. Tuan-tuan boleh bayang berapa ringgit dia seorang lah. Sedangkan Imam Syafi'i, Imam kita Muhammad bila dia Syafi'i, dia suka kolah. Kolah ni maknanya jadi penjimatan ayam, tuan-tuan. Tuan-tuan pergi tengok, dia duduk beho tangan tu, basuh tangan. Beho. Saya tengok hadok beho ni bukan kata budak-budak, tuan-tuan. Bukan kata remaja, retua pun serupa. Retua pun dia duduk beho juga. Dia beho tuan, dia ambil ayam, dia celup ayam masuk. Sampai sekarang ni, tangan ni sini saja ayam kena. Kemudian dia tarik main, ayam kat depan turun pergi, belakang tak kena, dia tak gosok. Dia main duduk beho tu ya, 3 kali. Tak ada dah zaman ni. Masyarakat perlu dididik dengan penggunaan ayam yang betul untuk nak ambil wuduk. Masyarakat perlu dididik. Mesti dididik. Siapa nak didik? Ibu ayah lah. Mak pak lah kena tengok macam mana anak ambil air sembahyang. Kita sebagai ibu dan bapa takkan tak pernah tahu pun anak ambil air sembahyang macam mana. Isteri mandi hadas ke mana? Takkan tak tahu pun. Ayah nak ambil wuduk ni, dia duk faham apa? Dia duk faham ayah mesti ayah mengalir. Ustaz abang ayam mengalir. Dia duduk baca dalam kepala dia. Ayam mengalir. Dia kena ambil paip. Buh muka. Ayam terjun. Berjalan ayam tu turun. Ha, yang tu mengalir. Yalah. Yang tu pun mengalir juga. Tapi bukan maksud pekoh. Bukan maksud itu. Mengalir ni maksudnya ada ayam. Ada air. Tentu faham lah. Ayam. Saya orang Kedah lah. Orang Kedah ni dia pergi mana pun dia tak kira. Dia kira ayam. Sini apa? Ayo. Maknanya ada air. Bila ada air, perlukah ayam ayam banyak tuan-tuan kita ni, Malaysia ni. Dia buat satu hari kita ni tak ada ayam. Nah? Ataupun seumpamanya lah, kita dalam perjalanan, umpamanya jalan jam. Kita ada 4 orang dalam kereta. 3 jam dah jam. Masuk waktu sembahyang, nak kena sembahyang. Tapi highway ke mana tak kira. Ayam ada banyak ni ya. Nak wuduk macam mana 4 orang. Maka kena faham kaedah mengalir tu, kena faham. Yang dikatakan mengalir, tuan-tuan tengok lah. Yang dikatakan mengalir, kita ambil ayam, kita puh dalam tangan kita contohnya. Banyak mana? Baik. Ada ayam tak dalam tangan ni? Ada, tu duduk bergerak tu. Mengalir lah tu. Ada air, ada air. Kita basuh muka. Dah. Yang pertama basuh muka dengan niat. Puh di muka. Puh di muka. Okey, boleh lagi muka? Clear lagi muka? Clear lagi? Clear dah. Dah ayam tak ada, tak payahlah bertiga-tiga, tak payahlah berdua-dua, sekali cukuplah wajib. Dah clear dah. Banyak mana? Tak gerak lagi ayam. Tangan pula banyak tu. Ada dah ayam lah, ada tu gerak. Tangan pula. Semua tangan habis. Lepas tu tangan belah ni pula, ayam banyak tu juga. Sapu kepala. Sapu kepala tak payah ada ayam. Tak perlu kepada ayam mengalir. Nak menyapu je. Maknanya tangan kita ada ayam dah. Tangan kita ada ayam tapi tak payah mengalir. Bila makna tak payah mengalir, makna ayam sikit aja lagi cukup. Cukup. Kita nak apa? Kita nak masaha. Nabi dia ambil lagu tu lepas ayam. Maknanya tangan basah. Ada ayam tak? Tak ada. Tapi tangan basah tak? Basah. Masaha. Nah? Wamsahu biru'usikum. Masaha. Maknanya sapu kepala. Sapulah macam mana Nabi sapu. Tarik ke belakang. Tarik balik ke depan. Ada ketiganya Nabi tak ambil ayam lain dah. Nabi terus sapu telinga. Clear? Ayam tak gerak lagi. Ajak. Asas untuk nak ambil air sembahyang. Lepas tu kaki. Banyak tu juga. Kaki. Air yang mengalir. Nampak tu?
Dan basuh kaki ni kaki ya. Takkan saya nak angkat kaki saya kot. Ni kaki. Mana basuh lah. Sampai kepada mana? Ilal Ka'bain. Sampai mata kaki. Clear? Ayak kedua. Ayak. Basuh kaki belah sini pula. Clear? Dah. Ayak tak bergerak pun. Berapa orang boleh ambil? 20 orang boleh ambil satu botol. Pasal apa hari ni tiba-tiba kita pergi ambil ayak semayang? Pasal apa? Ayak semayang tu? Siapa bayar? Rakyat bayar. Orang ramai bayar. Tuan-tuan jaga. Sekali wajib ambil dalam kolah. Sekali wajib. Dua kali sunat. Nabi pernah ambil maratan, maratan. Dua kali, dua kali. Ada Nabi ambil tiga kali. Kita lebih pada Nabi, ambil kali keempat. Yang keempat tu haram. Jaga. Pasal ayak siapa bayar? Hang bayar. Kalau kita bayar ayak masjid atau ayak surau, kita bayar seorang makruh. Pasal membaziak tadi ni. Kalau di rumah kita ambil lebih-lebih makruh. Nabi kata berwuduklah kamu di, kalau dalam sungai yang ayak banjir sekalipun, jangan berlebih-lebih. Sungai banjir ambil tetap juga maksimum, tak boleh kita lebih-lebih penggunaan ayak. Ha. Pasal kalau apa, kalau masjid ataupun surau tu orang ramai yang bayar duit ayak tu, maka jadi haram kita ambil kali yang keempat. Tu tak kira mai besuh kereta mutu ni. Ha. Ha kan? Ha. Baik. Demikian juga dengan jumhur ulama majoriti, nah, baik daripada ulama yang mutaqaddimin, ulama yang dulu-dulu, ulama-ulama salaf ataupun ulama kemudian, ulama-ulama mutaakhirin, termasuk juga pendapat ulama daripada galangan ataupun mazhab Imam Hanafi, Imam Nu'man bin Sabit dan Imam Malik bin Anas, juga berpendapat bahawa hukum bagi sembahyang jemaah di surau ataupun macam ni ataupun di masjid adalah hukumnya fardu kifayah. Tuan, nak buat surau dengan taman macam ni ni tuan-tuan. Takut tak ada orang yang mengimarahkan dia tu. Kalau tak ada tuan-tuan, saya pernah pergi satu masjid di kampung, saya berhenti nak sembahyang asar tuan-tuan. Saya tunggu dekat 20 minit, tak ada siapa main sembahyang. Sayalah azan, sayalah tu imam, sayalah makmum satu tempat. Dah. Terangkat tak fardu kifayah masjid tu? Tak terangkap ke saya seorang lah. Saya tak tahulah lepas saya bergerak pergi tu, dia pun main semayang ke tak. Tuan-tuan, habis satu kampung tanggung dosa. Nah, bukan senang. Nah, kita nak menganjurkan, anak-anak menguruskan suara-suara yang jenis macam ni pun. Baik. Namun, ada pendapat, saya datangkan secara umum, ada pendapat yang menyebut tentang hukum bagi semayang jemaah ni adalah fardu ain. Itulah pendapat Atha' bin Abi Rabah, dia kata Al-Auza'i, Ibn Saur, Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban, sebahagian daripada umumnya ulama Hanafi dan ulama apa nama Hanbali. Ada juga pendapat yang kata fardu ain. Yang ketiga, sunat muakkadah. Sunat muakkadah itu pendapat daripada sebahagian daripada mazhab Hanafi dan Imam Malik. Sebagaimana disebutkan oleh Imam Al-Syaukani dalam kitab dia Nailul Athar, dia kata jilid 3 muka surat 146. Ada juga pendapat yang mengatakan sunat muakkad, dan ada juga pendapat yang mengatakan syarat sah bagi sembahyang. Syarat sah bagi sembahyang berat tuan. Nah, syarat sah bagi sembahyang makna kalau nak sembahyang mesti jemaah. Kalau tak jemaah tak sah sembahyang. Pasal apa? Pasal dia syarat. Syarat apa? Syarat sah. Ha, ini berat. Ni pendapat ni di antara lain daripada Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah tuan-tuan, dia Syekhul Islam bagi mazhab Hanbali. Nah, Syekhul Islam mazhab Hanbali. Bagi kita mazhab Syafi'i ni, siapa Syekhul Islam kita? Zakaria Al-Ansari. Itu Syekhul Islam kita. Baik, saja saya datangkan kerana apa? Kerana kita ambil pendapat yang pertama tadi, pendapat mazhab kita bahawa hukum bagi sembahyang apa nama ni jemaah adalah fardu kifayah bagi masyarakat. Tapi bagi diri kita, hukum dia
fardu ain juga. Tak boleh kita benci sembahyang. Mesti mau ada dalam diri kita ni niat untuk nak mengerjakan solat secara berjemaah. Kalau dia benci sembahyang jemaah ni, rosak juga. Rosak juga. Nah, tak boleh juga. Kita tengok seterusnya, iaitu fadilat solat berjemaah. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata dia, solatul rajul fi jama'atin tazidu ala solatihi fi baitihi wa solatihi fi suqihi khamsan wa 20 darajatan. Daripada Abu Hurairah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, pahala solat seorang diri dengan berjemaah melebihi pahala solat daripada rumah seorang diri itu sebanyak 25 darjah. Nah, kita main sembahyang jemaah ni dengan imam takbir, kita takbir. Sebagian ulama kata nak dapat 25 ni bukan kata imam takbir kita takbir. Daripada rumah tadi duk bersiap tadi ni, duk bersiap pukul 6:30 tadi ni, duk bersiap lah dengan duk cari kain, duk sereka lah, cari baju sereka lah, cari kepiah lah, sat lagi start mutu lah mai takbir dengan imam assalamualaikum habis baru dapat 25. Sebagian ulama kata lagu tu, sebagian ulama kata takbir dengan imam tu kira 25 lah, clear. Kita duk ingat imam duk tahiyat akhir dah, kita pun mai Allahu akbar, imam duk tahiyat akhir, kita pun turun pi duk tahiyat akhir. Imam assalamualaikum, kita tambah rakaat lah. Berapa kita tak habis lagi, kata maghrib 3 lah tambah. Dah lah, kita akhir ni kemah aku, kemah 25 apa? Mai pun dah hujung-hujung dah, nak habis dah. Imam dah duduk tahiyat akhir dah, padan dengan menyega lah. Buat pula modal RM50, untung 50 aja lah. Tak? Ni buat pula medal RM1 aja, nak dapat pahala 27 ke mana, hujung tu kan lah. Maknanya tengok sakat mana. Nah, tengok sakat mana imam kita dengan imam, maka pahala kita sakat itulah. Dan jangan tunggu tuan-tuan. Kalau kita main sembahyang ni tengok di mana saja imam berada. Ha. Wama kata Nabi, nah. Di mana kamu mendapatkan imam? Nah. Falyusalli. Wama adraktum, kata Nabi, ha, di mana kamu mendapatkan imam, maka ikut dia. Kadang-kadang kita mai sembahyang jemaah ni, kita tengok imam duduk tengah sujud, kita tak masuk, tunggu di atas 3-4 orang. Tunggu pasal apa tu? Oh, rugi tuan-tuan, jangan tunggu. Kata Nabi, di mana kamu mendapatkan imam, ikut terus. Imam tengah sujud, kita takbir Allahu Akbar terus sujud. Kita kata, kalau sujud pun bukan dapat rakaat dah. Ya, tak dapat rakaat, tetapi dapat kelebihan. Sujud lebih. Ha, kalau sembahyang, orang yang sembahyang 4 rakaat, dia sujud berapa kali? 8 kali. Bagi orang yang mai lambat ni, kalau imam tengah sujud, katalah dia dapat 2 sujud bersama dengan imam, orang sahaja sembahyang habis sembahyang sujud 8 kali, dia akan sujud berapa kali? 10 kali. Mana ada sembahyang sujud 10 kali? Tahiyat akhir, tahiyat umpamanya, kalau imam tengah duduk tahiyat, masuk terus. Kalau tuan-tuan masuk ketika imam tahiyat akhir, tahiyat awal bagi sembahyang maghrib, imam tengah tahiyat awal, tuan-tuan masuk masa tu, Allahu Akbar, terus duduk tahiyat awal, tuan-tuan tahiyat berapa kali sembahyang maghrib? Ha? 4 kali. 4 kali. Mana ada sembahyang maghrib tahiyat 4 kali? Tapi bagi orang yang jadi pilihan ni, dia dapat buat tahiyat sebanyak 4 kali dalam satu sembahyang, dia dapat pahala lebih. Nah, itu dia. Nah, di mana kita dapatkan imam, masuk bersama-sama imam. Jangan tunggu. Baik. Ada sebuah hadis lagi yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar. Kata dia, nah, solatul jama'ati afdalu min solatil fazzi bisab'i wa 20 darajatan.
Kata Ibnu Umar, Nabi SAW bersabda, sembahyang jemaah itu lebih afdal daripada sembahyang sendirian dengan 27 kali ganda. Ada mukhtalif, ada macam apa, macam tak berapa kena. Hadis tadi kata Ibnu Rarah kata 25, Mais daripada Ibnu Oban dia kata 27. Mana satu betul ini? Tak usah duk kalut tuan-tuan, betul belakang. Betul belakang. Hadis hak kata 25 pun betul, hadis hak kata 27 pun betul. Kerana ulama di antaranya Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala menyebut dalam kitabnya Fathul Bari, dia kata solat yang dapat 27 darjah bagi solat jemaah dan yang dapat 25 darjah adalah bagi solat jemaah yang dekat dengan tempat seseorang ataupun lokasi seseorang. Nah, bagi orang yang dapat 27 darjah sembahyang isyak satgi, tuan-tuan dapat 25. Pasal tuan-tuan orang dekat. Saya dapat awal. Saya 27 pasal saya jauh. Kata Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari, perbezaan antara hadis tu Nabi sebut ada 25 ada 27 tu ada pasal, bukan tak ada pasal. Di antara lagi dia kata 27 darjat bagi solat jemaah di masjid, manakala 25 darjat adalah bagi solat jemaah tempat lain seperti surau ataupun di padang atau sebagainya. Bagi surau macam ni, standard ni rendah sikit, maknanya pahala dia 25. Mayang di masjid pahala dia 27 begitu. Yang ketiganya kata Syekh Ibn Hajar, 27 darjat adalah bagi orang yang mai masjid awal dan dia siap sedia untuk solat jemaah, manakala 25 darjat adalah bagi mereka yang sebaliknya. Mai masjid orang tu tok siap tok bilal tu mai awal tadi dah pukul 7 mai dah. Mai duk buka lampu lah, duk buka kipas lah, duk sapu tik cicak lah, apa-apa-apa-apa. Dia semayang sekali lagi, 27. Kita azan baru mai. Baru sampai. Lepas tu pula, imam dah takbir dah. Allah Akbar, dia isap okok ni. Okok daun. Okok daun dia pulas gitu. Ha, kan? Okok skrik dia tak boleh lah, dia kena tak gitu lah. Okok daun dia kena pulas, duk pulas. Kan? Sembang pula lagi. Tengah semang tu kentut pula. Ambil semayang pula. Pergi ambil semayang. Sini duduk jalanan ni. Maka dia ni taklah sama macam orang hak mai awal tadi. Kawan hak mai awal tadi ni 27. Dia ni boleh kena lambat. Maka dia 25. Baik. Yang keempat. 27 darjat bagi jumlah jemaah yang ramai. Manakala 25 darjat adalah bagi jumlah yang sedikit. Kalau penuh surau ni, semua pakat dapat 27 belakang. Kalau tu imam dengan satu sah pendek ya, maka semua sekali tu tak dapat 27, dapat 25 saja. Yang kelima, 27 darjat adalah bagi solat jemaah subuh dan isyak, manakala 25 darjat adalah bagi selainnya. Bagi solat jemaah subuh dan isyak dapat 27. Adapun 25 darjat bagi semayang yang selain daripadanya, iaitu semayang zuhur, semayang asar dan semayang maghrib. Dia 25 aja. Bagi semayang isyak dan semayang subuh, fadilat dia lebih sikit. Pasal ada hadis-hadis yang menerangkan tentang kelebihan solat subuh dan isyak. Baik. Yang keenam, 25 darjat adalah bagi solat jemaah yang bacaannya dinyaringkan, manakala 25 darjat adalah bagi solat jemaah yang dibaca perlahan oleh imam. Ada juga pendapat daripada ulama' ni, ulama'-ulama' ni berijtihad melalui ilmu masing-masing lah. Nah, saya kuliah di Masjid Jemuan bulan lepas. Habis-habis tu mereka ada buat makan lah. Sini tak tahu ada makan ke tak. Tak ada. Kuah jugalah malam ni. Tak ada apa. Habis-habis semayang tu,
ada satu ustaz jugalah. Dia main duduk kat saya, dia kata, "Ustaz nak tanya sikit dia tadi." Dia kata makmum confuse ada dia. Kita punya apa nama? Kita punya bentuk-bentuk confuse dia tadi. Confuse apa? Dia kata ada ni masya-Allah sembahyang duduk. Jadi depa tanya saya, depa kata Ustaz Yusof Razak ajak macam tu. Hai, saya kata kes mana ni? Dia kata ada kes bagi sembahyang duduk. Sembahyang duduk ni dia kata Ustaz ajak, dia kata saya ajak. Orang yang orang komplain kat dia, kata saya ajak macam biasalah. Sembahyang bila rukuk, sembahyang duduk ni rukuk. Bila sami Allah mana, bila nak sujud ni tak payah turun bawah, tak payah turun bawah, tangan dia letak di bawah. Tangan dia letak di bawah. Sekiranya sujud lah tu. Dia kata ustaz, dia kata Ustaz Yusof ajak macam tu. Tuan, sampai telinga kita kan. Masyarakat ni pun macam tu, kadang-kadang macam tu. Saya duk ajak belah komuniti ni, duk ajak bab kahwin lebih daripada satu, bab ta'adud, bab poligami. Depa kata Ustaz Yusof nikah dua. Depa pun telefon rumah. Nak tanya kak sikit ni, Ustaz Yusof nikah dua ke? Kita duk ajak nikah lebih daripada satu. Depa pi telefon isteri, depa kata Ustaz Yusof nikah dua ke? Ha, isteri pun kita balik malam tu mengajar, tocang tu dah naik. Ha? Malam tu dia tidur dalam bilik, kita tidur pergi tonggih. Kacau ni kita masyarakat ni pun. Ha, cari mana ni kita kan. Semalam saya buat clearance. Ha? Abang dia bagi faham kan. Tak ada satu ulama pun abang kata, walaupun ulama berbeza-beza pendapat tentang masalah sujud apabila kita atas kursi ni, tapi tak ada satu ulama pun kata tangan dia turun tak payah. Kan? Kadang-kadang tak tahu kan. Ada orang tegur saya, dia kata ustaz dia tak puas hati. Dia kata siapa tak puas hati? Dia kata ni Tok Bilal tak puas hati. Saya apa kata? Dia kata Tok Bilal kata ustaz siapa tak tegur ni apa ya? La ilaha illallah. Bukan sekat Tok Bilal kita tegur, Tok Imam pun kita tegur. Kita tak betul pun orang tegur. Saya pernah kuliah, habis-habis kuliah satu orang tunggu saya di luar, tunggu kat kereta. Dia kata ustaz baca Fatihah tak betul. Tuan-tuan, masyarakat ni masyarakat yang ada knowledge. Masyarakat yang faham dengan agama. Kita tak boleh kata kita yang betul. Ada ketika je kita demam ke apa kita sebut tak kena. Tapi buka kitab-kitab fiqah, kalau kita kenal dia dan kita tahu dia memang boleh sebut dengan betul selalu, tak apa, harus kita ikut. Tapi kalau sekali-sekala kita jumpa dia, kita tengok dalam buku ayat tu lah ada sebut benda. Nah, kita masuk masjid tu kita tak kenal dia, kita dengar hatu dia baca memang faul, tak boleh ikut dia walaupun ustaz. Saya dah tegur, saya kata kembalikan peranan bagi pengurusi surau ataupun masjid, bagi imam, Tok Syiok, Tok Bilal, kita kena kembalikan peranan masing-masing mereka ni. Kita tak boleh rampas kuasa mereka. Jadi imam tak boleh rampas kuasa pengurusi. Jadi pengusi tak boleh rampas kuasa Tok Bilal. Tak boleh. Masing-masing ada, masing-masing punya peranan. Ni tengah duk mengajak macam ni. Tengah duk mengajak macam ni. Tiba-tiba azan. Tiba-tiba masuk waktu macam tadi. Tok Bilal mangkit pergi nak azan. Saya tak boleh kata apa. Dia mangkit terus pergi. Ya. Siapa tak boleh kata dia? Tak boleh kata apa kat dia. Pasal azan power bagi dia. Kuasa azan Bilal. Masuk waktu dia nak azan. Cuma tengoklah ustaz tengah duk mengajak tu salah. Ha, habaqlah sepatah dulu, tidak pun qot sah mengaji ni wajib. Apa nak azan, apa hukum dia? Sunat. Belaga kedua-duanya dulu mana? Dulu hang mengaji tu sat ni nak bayar azan lah. Dan tengok dalam kitab Nihayatuz Zin muka surat 90 ke 91 saya tak ingat. Kata pengarang kitab Nihayatuz Zin, azan bukan kerana masuk waktu. Azan kerana nak solat. Nak semayang azan lah. Oh, kita mengaji habis pukul 9. Waktu masuk 8.40 tadi. Habis mengaji pukul 9. Nak semayang tadi azan lah. Kerana azan ni apa? Syiar. Hari ni masjid-masjid tak mau azan dah. Surah-surah tak mau azan dah. Azan 4 kali je. Subuh,
Zuhur, Maghrib, Isyak. Zuhur, Asar, Maghrib. Azan di masa sembahyang Isyak tak ada dah. Sedangkan Nabi dalam satu hadis yang panjang, hadis syafa'ah tu menceritakan kepada kita bahawa kita berdiri di mahsyar esok ni dalam keadaan telanjang, dalam keadaan tak berpakaian, dalam keadaan berimpit-rimpit, matahari sejengkai, bawah timah putih, angkat kaki tak boleh tak dah pasal orang lain tak dah tempat kita tu. Sebagian ulama kata duduklah kena mencangkung, azam tak ada dah. Maka ketika tu kita pakat-pakat berlarak ramai-ramai ni, kita pergi nak cari Nabi yang boleh bagi syafaat. Start daripada Nabi Adam kita pergi cari. Ribu tahun berlarak kita pergi cari Nabi Adam. Jumpa Nabi Adam, kita kata, ya Adam, isfa' lana, syafaatkan kami. Kita kata, Adam kita tak boleh. Adam pun dia cerita, aku pun pernah buat salah dengan Allah banyak, saya tahulah tu. Adam kita pergi cari Nabi lain. Kita start daripada Nabi Adam, kita cari Nabi Nuh. Nabi Nuh kata, aku pun tak boleh. Aku, anak bini aku pun tak ikut aku. Aku salah dengan Allah. Walaupun kesalahan mak, Nabi-Nabi ni tidak dianggap salah oleh Allah. Allah Ta'ala ampun dah Nabi-Nabi ni. Kita berlarak lagi. Akhir kita jumpa Nabi Isa. Nabi Isa kata, aku pun tak boleh bagi syafaat kat hamba. Kerana aku suruh hamba, umat aku sembah Allah, dia pun sembah aku. Aku pun salah juga. Dia kata, pergi jumpa lah dengan Nabi Muhammad SAW. Kita berlarak lagi ribu tahun jumpa dengan Nabi SAW. Ya Muhammad, isfa' lana Muhammad. Kalau ikutlah, kalau ikut Nabi Muhammad dengan kelaku perangai kita buat ni, Nabi Muhammad tak bagi lah isfa' kat kita. Tapi Nabi Muhammad ni, ya Allah, terbaik, tak ada dah manusia paling baik sebaik Nabi Muhammad SAW. Dia kata, analaha, analaha. Nabi kata, aku boleh bagi syafaat kat hamba, aku boleh bagi syafaat kat hamba. Nabi pi di bawah aras, Nabi sujud di bawah aras. Allah Ta'ala tengok Nabi sujud lah kat Allah Ta'ala, kata, Muhammad, isfa' raks wahal tu tak, kata Nabi, kata Allah, aku bagi kebenaran kamu, bagi syafaat dekat umat kamu. Nabi kata, di antara punca orang yang boleh dapat syafaat aku, kata Nabi, ialah orang yang di akhir azan. Habis azan, orang ni angkat tangan, Allahumma rabbaha zihidak watitamah. Tu doa lepas azan. Nabi kata, siapa yang doa lepas azan ni, halal lahu syafa'ati yauman qiyamah. Nabi kata, halal syafa'at aku hari akhirat itu, hari kiamat itu. Tiba-tiba kita hari ni subuh tak ada nak doa lepas azan, mai lohok pun kalut dengan kerja, tak ada jawab juga. Mai maghrib tadi tak balik kerja, azan pun tak dengar. Mai maghrib tadi duduk di rumah makan nasi lagi, baru balik kerja, tak ada. Mai lah isyak lepas maghrib, tiba-tiba tak ada azan juga. Bila kita nak doa ni? Oh, takut orang keliru. Orang surau, takut orang tak mai surau keliru. Kalau dia semayang tadi pun 8.40 dia semayang dah, tiba-tiba 9 kita azan, dia kata, aku semayang apa tadi ya? Tak sah semayang dia, pasal dia tak yakin masuk waktu. Kerana syarat sah semayang ialah masuk, yakin masuk waktu dengan zon. Itu dia. Oh, tak mau kok orang keliru, tak apa, tutuplah mic luang. Azan tak usah pakai mic. Berapa benda boleh buat. Jawab azan boleh, doa lepas azan boleh, semayang sunat lepas tu boleh. Banyak benda kita boleh buat. Kalau kita tak mau azan, apa pun tak ada. Tok Bilal hari ni tak mau azan lah. Sedangkan kuasa azan, siapa tak boleh kata kat Tok Bilal, tak usah azan lah, komat terus. Tak boleh, pasal itu hak Bilal. Bilal kena pergi mengaji. Ini dah Bilal nak buat kerja hak yang Allah, yang hak yang jadi kuasa. Dia tak buat, dia buat hak yang mana bukan kuasa dia. Apa dia? Di antaranya dia pegang-pegang mic, suh. Hang suh apa? Bukan kerja hang. Kerja meluruskan sah ni pi buka kitab-kitab kerja siapa? Kerja imam. Tok Bilal pi duk suh tok imam naik terus lagi. Apa dia tak kata? Kita tanya apa siapa Tok Bilal tak suruh lulukan sah? Tok imam tak suruh lulukan sah? Dia kata, Bilal dah sapu jawatan tu dah. Bilal kena tahu kuasa dia, imam kena tahu kuasa dia, pengerusi kena tahu kuasa dia. Asyik lagi ni habis-habis azan, bayar sunat, Bilal ambil mic. Bilal ambil mic, dia nak komat.
Ha, tadi ni masa dia nak pi qomat, dia nak pi azan. Imam tanya dia. Imam tanya nak pi mana? Dia kata azan. Nah. Imam kata tak sah azan, syedak you, kata dia. Ha, azan aku punya power. Ha, sat lagi ni dia pegang-pegang mat, dia nak qomat, imam kata ya buat apa? Bila kata qomat lah, imam kata syedak you. Sebab qomat iqamah kuasa siapa? Kuasa imam. Bilal nak qomat kena tengok tok imam dulu. Cari tok imam duduk tang mana. Tok imam selalunya tak ada. Bila ustaz mai tok imam tak ada. Dia pergi ambil sembahyanglah, dia batal ayat sembahyanglah, macam-macamlah tok imam. Dia suruh ustaz jadi imam. Ustaz pun cerdik, habis-habis mengaji dia cabut terus dia pergi tanah kat dia pun. Tengok tok imam, cari tok imam. Tok imam buat tangan aku tu. Okey, barulah boleh qomat. Pasal tok imam dia nak tengok ni, ada duk sembahyang sunat lagi, ada orang perempuan tak pakai telekung lagi, ada budak-budak duk selerak lagi. Kembalikan peranan masing-masing. Nah, kena reti peranan masing-masing, tak boleh langgar ikut kuasa, ikut kehendak kita. Baik. Yang ketujuh, ke 19 tahun lah. Mai jauh ni. Yang ketujuh, 27 darjat adalah bagi solat jemaah yang dipimpin oleh imam yang berilmu, lagi baik bacaannya. Manakala 25 darjat bagi imam yang dipimpin oleh selainnya. Tu dia. Syarat nak jadi imam, tuan-tuan. Syarat nak jadi imam, tuan-tuan, pergi buka kitab Sabilul Muhtadin, bukan surat saya tak ingat. Pengarang kitab Syekh Ishak Banjar mengkategorikan syarat nak jadi imam ni kepada banyak syarat, tuan-tuan. Kita bukan kira dia ni kita kata dia hafiz, maknanya dia boleh jadi imam, belum tentu. Kalau dia hafiz tapi dia tak faham fiqh, maka tak sayugia dia jadi imam. Sebab di sana disenaraikan di antara dua, kalau imam tu imam yang fiqh, ada dua imam, satu fiqh hafai, satu hafiz, satu lagi faham fiqh, maka dahululah imam yang faham fiqh. Nah, kena kecil sangat ambil dia jadi tok imam hafiz ni, bulan puasa ni kecil-kecil sangat, jangan ambil kecil sangat. 14 tahun 15 tahun cantik ah, tak sampai 9 tahun 8 tahun tak usah lagi lah. Bagi dia besar sikit, bagi dia faham pekah sikit. Kadang-kadang tak faham apa, nah, tak tahu apa, nah, dia hafiz tapi dia tak faham pekah. Sehingga kan dikategorikan kalau di antara dua imam, yang satu isteri dia seorang, satu isteri dua, nak dulu mana isteri hak dua? Ada imam bidah isteri dua. Sat lagi kalau hak isteri nombor satu duduk tepi, bagi isteri hak dua ni jadi imam dulu. Nah. Jadi syarat untuk nak dapat macam-macam, tuan-tuan. Kita habaq ni sebab kita banyak tempat kita pi, kita jumpa macam-macam. Kita duk ingatkan kita ni kadang-kadang duk buat lawak bagi sedap kuliah aja. Kita duk ingat tak ada jadi benda tu, rupanya jadi, tuan-tuan. Saya pergi mengajak satu tempat kemarin, dia pergi tahu ustaz apa nak jadi. Jadi apa? Dia kata tok imam ni kami sujudnya lama. Sujudnya lama, awak tak mangkit-mangkit. Kan? Tok Bilal ni cerdik sikit, dia pun sengit sikit kepala tengok, lah tok imam tak ada. Jadi sungguh, tuan-tuan, dia batal lah semayang, dia menyulung keluar api. Kawan hadur belakang ni macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Lah tak sah, tinggal lagu tu. Batal dalam sujud, takbir lah dulu. Allahu Akbar. Naik dalam keanduk antara dua sujud tu. Bagi mic kat orang belakang ni, pegang mic, buh belakang, saya batal, kata. Kawan belakang tu dengan duk, aku tak boleh. Ha, siapa tu orang hidup belakang tu imam? Nabi sebut dah, liya-liya ni minkum ulil akhlam. Orang nak duduk belakang aku, mesti orang yang terang. Mesti orang pandai, co-pilot. Co-pilot tu mesti lesen sama besar dengan kawan hak jadi pilot. Naik bas, kita nak pergi dari sini, nak pergi Kuala Lumpur. Dah, naik naik bas. Sampai kat apa nama ni, semua siput ke apa? Reba habang kata, reba nombor satu habang kata, saya tak boleh bawa dah tuan-tuan, saya pening kepala. Okeylah, tak apa. Co-pilot mana? Co-pilot mana? Saya. Dia pun duduk atas seat reba tu, dia kata, tuan-tuan, saya lesen B2L. Lesen motor pun L. Lesen E lah, tak ada. Tuan-tuan nak naik E bas tu. Nak lah. Jelapang punya. Terus menorah mana dia terjun pisat lagi, tuan-tuan.
jadi satu tempat di belah-belah kafe sana. Tengah-tengah mengajar buat solat. Satu orang angkat tangan, "Ustaz, baru ni ustaz dari kita masjid kita. Jadi guna." Dia kata sembahyang Jumaat. "Ha, jadi guna," kata. "Tu imam ustaz." Dia rokok. Rakaat kedua, Allahu Akbar. Kami pun rokoklah, Allahu Akbar. Dia naik rokok, dia kata apa? Dia kata Allahu Akbar. Dia kata Allahu Akbar juga. Dia naik, dia oh, makmum pun naik, dia teringat kata, "Eh, aku kata Allahu Akbar, patut sami Allahu liman hamidah." Dia rokok sekali lagi. Tuan-tuan, ni kalau jadi lagu tu nak buat guna. Tu imam rokok dua kali. Kita guna hak belakang ni. Ha? Ya, cabut pergi tu dia. Apa hal jemaah-jemaah hari tu? Buat macam mana ustaz? Tuan-tuan, nah. Jangan duk buat kan. Jadi pastikan, nah, apabila kita nak pilih imam tu, kita selidik cukup-cukup. Ha, kami dulu mengaji roh tu Guru Haji Mat Saman, kita saya pernah bukan mengaji lah, saya duduk dengan roh tu Guru Haji Mat Saman Kati. Lama saya duduk, dah 10 tahun saya duduk dengan dia. Dia kata, orang dulu kalau nak pilih imam, imam yang paling senior di masjid tu, orang nak main minta nak jadi imam ni, tentang tahu tak di antara soalan yang akan ditanya. Di antara soalan yang akan ditanya, mengaji kitab Munyatul Musalli. Kitab Munyatul Musalli ataupun Munyatul Musalli, baca dengan min ataupun mun, jangan baca man, nah, jangan baca man yatul musalli. Man tu makna mati. Al musalli orang yang solat, matilah orang solat. Hai. Tajuk tu tak kenal lah kan. Dia tanya, mengaji kitab Munyatul Musalli ke? Kalau dia kata tak mengaji lagi, dia kata pergi mengaji dulu, baru main minta jawatan imam. Haa, tu dulu. Nah, kita lah tak kira. Nah, asyik kawan tu buh sorban, ya, kawan tu buh rumai. Kan tahjil mana dia keluar, tak tahu. Kan, main satu macam menjangguk dengan sorban. Kita kata kemas, pilih. Nah, nanti dia naik. Nanti naik, tuan-tuan, hari tu pagi Jumaat. Pagi Jumaat, nak baca apa? Surah Sajdah lah. Surah Sajdah, kawan pun sampai. Kita pun tengok tu dia. Tu imam elok-elok. Imam dua-dua orang tak ada. Imam nombor satu tok naik beranak. Mau pergi hantar ayak selusuh mana. Imam nombor dua masuk Jawi. Bukan dia masuk Jawi, cucu dia masuk Jawi lah. Tengok-tengok satu orang mai satu macam dengan jubah serupai. Kita pun tengok-tengok. Cantik mai syekh mai. Oh dia pun satu macam mai. Kita bawa maknanya ni subuh Jumaat. Okey. Dia pun tak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah Allah sedap. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihati anna lakum jannatan. Satu muka Al-Baqarah dia bagi. Oh, kita kata kemas hari ni. Ya. Habis akak naik dekat kedua. Jatuh juga. Wa isqala rabbuka lil malaikati inni ja'alu fil ardi khalifah. Oh, sedap juga. Habis-habis mayat. Pakat jumpa dia lah, serbu dia, salam, tanya, baca, sedap. Dia kita sedap. Sedap. Dia kata tu tak rasa sedap tadi tu, tak ada ayat semayang. Saya kalau saya ada ayat semayang, saya baca sedap daripada tu. Allah, tiga suku mana. Hak subuh tadi bukan cerita tu, hak subuh cerita lain. Hak subuh ni kawan tu berhenti askar. Dia baru berhenti askar, kagak. Jadi betul tu, ni cerita betul. Hak tadi tak tahu betul ke dah. Dia telefon, dia kata, "Ustaz ni nak cerita sikit," dia kata ni. Ana dia kata, "Baru ni kena sungguh," dia kata. "Ustaz tak apalah, cerita dalam kuliah," dia kata, "jangan sebut nama sudahlah." Pi masjid, dia kata. Kebetulan imam tak ada. Depa bagi mai, depa pun habaq ni sebut Jumaat. Okey, dia kata tak apa, dia tahu. Dia kagak kuat agama ketentuan, dan dia memang ada knowledge dalam agama. Dia memang pandai dalam agama. Pencin buh dengan sorban buh apa, depa tengok dia, depa panggil mai. Panggil dia naik, Allahu Akbar, sebut Jumaat. Habis baca Fatihah. Steady lah. Nah, alif lam mim saja dah. Nah. Alif lam mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin.
am yaqu am ya, am am semula. La ilaha illallah. Dia bekas askar. Askar ni bila silap apa kawat ke apa ke, semula dia silap ap, semula dia kata Allah, dia bagi tahan duk cakap apa-apa. Jadi Tok Imam ni pun nak kena ada knowledge juga lah. Yang buat dia jadi sekali imam, dan di belakang imam tu kena pastikan jangan tu duduk tu belakang imam tu. Ha, jangan rambut ada ekor pun nak duduk belakang Tok Imam. Kan? Ha, tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan biasa mengaji tak dengan Ustaz Zulkarnain Ibrahim? Ustaz Zulkarnain Ibrahim dia Ipoh ke mana kah? Oh, jangan main dengan dia tuan-tuan. Dia jadi imam tu kadang-kadang rasa macam dia saja buat. Ha, tapi dia bimbinglah, dia bimbing. Dia buat, takkan saja buat aku kan, dia batal. Dia pergi ke tepi tu, ha? Dia ambil mic, dia buh kat kawah duduk belakang. Saya batal, dia kata. Ha, selangkah ke depan. Selangkah ke depan. Oh, jangan buat tuan-tuan. Buat jadi lagu tu, kita pergi duduk belakang, kita pun tak tahu apa, orang tolak ipit-ipit pas di tengah kita. Nah, tiba-tiba tu imam batal, dia pun sangkut mic kat kita. Allah, saya tak hati. Ha, duduk belakang lagi. Allah Alam. Akibat meninggalkan solat jemaah, apakah akibat meninggalkan solat jemaah, apakah di antara yang akan menimpa orang-orang yang meninggalkan solat jemaah, ancaman yang berterusan bagi orang yang meninggalkan solat jemaah, kelebihan dan solat subuh. Insya Allah tak sempat nak habis tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ada masa esok panggil lain. Tak ada masa, sekat ni sajalah kita jumpa dan sekat ni sajalah kita baca. Maka saya nak menyerulah kepada tuan-tuan nah, tentang hukum sembahyang berjemaah ni. Nah, maka pastikanlah nah, kita dalam komuniti kita ni nah, martabatkan Islam atas di kawasan taman kita ni nah, dengan kita mengangkat martabat surau kita ni berada pada tempat yang sepatutnya. Nah, bagi orang-orang yang apa nama kita panggil apa, yang ada sebahagiannya macam tu. Nah, pernah juga jadi satu dua surau, mereka kata pernahlah satu orang tu dia kata ajak dia main surau, dia kata dia tak heran, dia kata esok ni kalau hang sakit ke, isteri mati ke, anak-anak sakit mati ke, esok siapa tak mau main, orang masjid tak mau main, orang surau tak mau main, masalah. Dia kata apa? Dia kata dia tak heran. Dia kata aku buat nasi Arab ni habis tu surau mah. Tu dia. Dia kata tu imam aku bagi RM50 nah, tiga-tiga sekali tu imam sampai. Dia ingat kita ni tu imam, tu imam surau ni, tu imam apa masjid surau ni, dia ingat kaki RM50 lah, dia ingat. Dan jemaah-jemaah ni nasi Arabnya kaki. Nah, kan. Jadi jangan sampai masyarakat memandang sisi surau atau masjid ni sebagai satu sisi yang boleh diperlekehkan. Nah. Wallahu alam, saya mengucapkan terima kasih kepada Tuan Jiwan kerana sudi menjemput saya bertemu dengan tuan-tuan pada malam ni. InsyaAllah ada kelapangan, ada masa yang diizinkan Allah, kita akan berjumpa lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ta'allam 'ana hadza jam'al barkuma wa tafarqana min ba'dihi tafarqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga maaf terkesan bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.